Siapa yang mau menghutangkan kepada Allah, yang pulangan daripada hutangan itu kepada Allah akan dibayar berlipat kali ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara tanda seseorang itu akan dikayakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bila mana memanfaatkan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana diberikan oleh Allah tawaran, maka dia adalah orang yang pertama untuk menerima tawaran tersebut. Dan di antara rahasia Allah Subhanahu wa taala dalam ciptaannya mengagih-agihkan projek kepada hamba-hambanya. Projek ini adalah mempunyai keuntungan yang tidak mempunyai sempatan. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim? Mahukah kamu aku tunjukkan tentang perniagaan, transaksi jual beli dengan Allah Subhanahu wa taala? Hal adullukum ala tijaratin? Mahukah kamu aku tunjukkan? Siapa yang berfirman memang aku di sini? Allah Subhanahu wa taala. Ala tijaratin, terhadap satu perniagaan. Apa keuntungan perniagaan ini? Tunjikum min adzabin alim, yang dapat menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih. Ini profit yang didapat oleh orang yang mau berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau ada peniaga ataupun bisnismen yang membuka safgah atau proyeknya dengan keuntungan yang luar biasa. Apa yang berlaku zaman kita sekarang? Kalau ada proyek besar, masing-masing coba untuk lewat pintu belakang untuk mendapatkan proyek tersebut. Hanya kehidupan di dunia, manfaatnya kehidupan di dunia sahaja. Tapi ini proyek keuntungannya tunjikum min adzabin alim, menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih, yakni di negeri akhirat. Ya Allah, as-sabiqun as-sabiqun, yang mahu bersaing dan berlumba-lumba untuk berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Rahimallahu semoga Allah merahmati seorang sahabat Nabi bernama Abu Dahdah. Mendengar firman Allah Subhanahu wa taala, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katsira. Siapa yang mau menghutangkan kepada Allah, yang pulangan daripada hutangan itu kepada Allah akan dibayar berlipat kali ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Allah terkadang menggunakan kalimat perniagaan, terkadang menggunakan kalimat jual beli, terkadang menggunakan hutang piutang. Siapa yang kaya pada hakikatnya? Bukankah Allah Maha Kaya? Lalu kenapa untuk Allah menawarkan siapa yang mau menghutangkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Menghutangkan bukan kepada orang, bukan kepada yang Maha Kaya, tapi di sini Allah menggunakan bahasa hutangan, bahasa hutang sesuai dengan kadar kapasiti kemampuan manusia, supaya manusia sadar bila mana menghutangkan kepada Allah, dirinya tahu yang namanya hutang kena kasih balik. Yang namanya hutang kena kasih balik. Yang berhutang Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam, orang yang paling baik dalam berhutang ahsanuhum qada'an. Orang yang paling baik di dalam membayar hutang, yakni hutang yang paling baik adalah orang yang bayar hutang dengan terbaik. Macam mana orang bayar hutang terbaik? Emma dia mengawalkan bayaran hutangnya sebelum waktunya, atau dia membayar hutang lebih daripada jumlah yang dia berhutang kepadanya tanpa syarat. Kalau dengan syarat akan jadi riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang yang dijanjikan adanya pulangan yang lebih, maka ianya riba. Tapi kalau tak ada janji, orang yang menghutangi itu, orang yang berhutang akan memberikan pulangan yang terbaik adalah memberikan pulangan yang lebih daripada jumlah bilangan yang dia berhutang kepadanya. Ini orang yang paling baik di dalam membayar hutang. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala meminta hutang. Sebahagian kaum Yahudi mengatakan, Allah minta hutang, kalau begitu Tuhan kamu miskin. Yadullahi maghlulah, wa qalatul yahudu yadullahi maghlulah.
Yahudi mengatakan kepada Rasulullah, Allah itu tangannya pangludah yang terkebelakang macam ni. Maksudnya apa? Tak punya apa-apa sehingga dia meminta hutang. Maksudnya mengolok-olokkan akan firman Allah di dalam Al-Quranul Karim yang menawarkan hutang kepada manusia. Dianggap oleh orang Yahudi kalau Allah adalah miskin. Mentaliti orang yang memahami ayat Al-Quran tanpa dasar ilmu Al-Quranul Karim. Berapa ramai di zaman kita sekarang orang berbicara Al-Quranul Karim, bahasa Arab tak pandai, ulumul Quran tak pandai, baca Quran pun mungkin banyak salahnya, lalu akan berbicara tentang isi kandungan Al-Quran. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsi. Semoga Allah merahmati orang yang tahu kapasiti dirinya itu siapa. Bila mana tidak mengerti Al-Quranul Karim, jangan cuba untuk berdalil dengan Al-Quran semata-mata untuk memuaskan kehendak dirinya dan hawa nafsunya, ataupun kepentingannya, ataupun kelompoknya. Ini Al-Quranul Karim, jangan meniagakan Al-Quran untuk kepentingan diri sendiri. Ini Al-Quran diturunkan oleh Allah untuk memberi hidayah, untuk membimbing, dan bukan untuk dijual belikan, ataupun ditunggangi, ataupun diperguna untuk kepentingan-kepentingan tertentu. Yahudi mengatakan demikian, tapi seorang muslim mukmin bernama Abu Dahdah faham maksud Allah Subhanahu wa taala. Datang kepada Rasulullah mengatakan, "Ya Rasulullah, saya mempunyai kebun. Di dalam kebun itu ada 600 pokok korma. Di dalam kebun itu juga ada rumah saya, dan di situ Ummu Dahdah dan anak-anaknya ada, yakni istri dan anak-anaknya. Saya sedekahkan, saya hutangkan harta saya 600 pokok korma dengan rumah yang ada di dalamnya, saya hutangkan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menunggu pulangan dari Allah Subhanahu wa taala yang berlipat kali ganda." Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh bertuah Abu Dahdah, sungguh berapa banyak di syurga daripada pokok yang dimiliki oleh Abu Dahdah, yang di syurga itu 1 daun sahaja orang lalu di bawahnya, di bawah naungan daun itu 1 daun 100 tahun perjalanan. 1 daun 600 pokok korma kalikan berapa kali ganda akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan kepada siapa yang dikehendaki. Jangan guna matematik dengan Allah Subhanahu wa taala. Akan memperkecil pemberian Allah bila mana kita menggunakan matematik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita selalunya menggunakan matematik kepada berapa yang kita keluarkan, tapi jangan menggunakan matematik kepada apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Maka Abu Dahdah datang ke kebunnya mengatakan, "Ya Ummat Dahdah," mengatakan kepada istrinya, wahai ibu kepada Dahdah dan anak-anaknya, "Keluarlah kamu daripada rumah itu, sesungguhnya aku sudah sedekahkan rumah dan juga pokoknya, dan saya hutangkan kepada Allah Subhanahu wa taala." Kata istri Abu Dahdah mengatakan, "Sungguh bertuah jual beli ini." Ajib, kita Ummu Dahdah tak berfikir kena duduk di mana setelah ini. Kalau berlaku dengan, coba balik rumah nanti cuk try. Bahasa iman. Ummu Dahdah tidak bertanya nak duduk di mana. Terus akan dijawab oleh Ummu Dahdah, "Sungguh bertuah jual hutangan ini kepada Allah Subhanahu wa taala, packing ambil barang keluar daripada rumahnya." Hakala tarbiyah yang dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim." Mahukah kamu kutunjukkan akan perniagaan yang menyelamatkan kamu daripada azab Allah yang pedih? Tu'minun billahi, kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga berjihad jalan Allah Subhanahu wa taala, dan juga beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahagian daripada seorang yang kaya dengan Allah bila mana mengambil peluang tawaran dari Allah Subhanahu wa taala dalam berniaga. Perniagaan kita dengan Allah melalui amal yang saleh. Perniagaan kita kepada Allah melalui taat
itu hakikat perniagaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Beramal saleh melalui perbuatan, beramal saleh melalui harta, beramal saleh melalui jawatan. Intinya amal saleh daripada apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang insan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim bahwa ibtaghu ilaihi al-wasilah. Wabtaghu ilaihi al-wasilah. Tuntutlah daripada Allah Subhanahu wa taala, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah. Tuntutlah apa saja yang Allah berikan kepada kamu untuk mendapatkan ganjaran di negeri akhirat. Apa saja? Ya apa saja. Tidak ada batasan, hanya ibadah, rukuk, sujud, walaupun itu adalah merupakan perkara yang asas. Tidak terhad kepada puasa, walaupun puasa adalah perkara yang asas. Tuntutlah apa saja, melalui apa saja yang Allah beri kepada kamu untuk mendapatkan negeri akhirat, walaupun kereta yang kita naiki, walaupun motosikal yang kita punyai, walaupun bisikal yang kita punyai, carilah nilai akhirat daripada apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Demikian ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.